Hai semua, Assalamualaikum. Kali ini, Kak nak sharekan resepi yang paling mudah, biskut raya semprit susu melt and milky. Memang mudah, senang. Anak-anak mesti suka. Jom kita tengok bahan-bahan dia. Kita perlukan 250 gram mentega, 1 sudu kecil esen vanila, setengah cawan susu pekat manis, 3 sudu besar susu tepung, 4 cawan tepung jagung dan juga chip coklat. Bolehlah pakai chip coklat warna kegemaran korang. Okey, mula-mula sediakan mangkuk yang besar. Kemudian, bolehlah kita masukkan mentega. Mentega ni mestilah sejuk-sejuk, manja-manja macam tu. Supaya kita punya adunan tak terlalu lembik ya. Lepas tu, masukkan pula susu pekat manis. Yang ni korang, kalau korang nak kurang manis, bolehlah kurangkan lagi. Bolehlah kita kacaukan dulu butter dan susu pekat manis ni. Kacau tu, kita kacau sampai dia sebati je ya. Okey, bolehlah kita masukkan pula 1 sudu kecil esen vanila. Nak bagi wangi sikit kita punya biskut. Kacaukan dulu sekejap. Lepas tu, bolehlah masukkan susu tepung. Yang ni, Kat masukkan susu tepung jenama Dutch Lady. Kaulkan sekejap bagi sebati. Dah nampak sebati. Okay, macam ni bolehlah masukkan tepung jagung. Tepung jagung ni kita kena ayakkan dulu ya supaya tak ada ketulan dalam dough kita nanti. Yang ni, cawan yang keempat, Kak tinggalkan sikit macam ni. Sebabnya tak naklah tepung jagung tu terlebih pula dalam dough kita, nanti keras pula. Nanti kita boleh adjust dulu bila kita dah siap gaul dia nanti. Gaul pakai tangan pula,
baru senang. Kita nak rasa doh kita tu lembik lagi ke atau dah okey. Gaulkan sampai tak ada tepung-tepung di sekeliling mangkuk tu ya. Nampak macam ni, nampak macam lembik lagi. Kita terai dulu, tekan-tekan. Nampak dah tak melekat tu, dah kira okey. Bolehlah kita terapkan dalam dulang. Dulang ni kek dah greasekan dulu dengan butter. Kek pakai acuan semprit macam ni. Ambil sedikit dough yang kita buat tadi tu, masukkan dalam acuan tu. Tekan-tekan sikit. Bolehlah start terapkan atas dulang. Lepas tu dah siap terap, bolehlah hiaskan dengan chocolate chip. Chocolate chip ni terpulang pada masing-masing. Nak pakai chocolate chip yang warna coklat tu ke ataupun warna apa saja, ikut suka ya. Hiaskanlah sampai habis. Dah siap semprit susu Melt and Milky. Jom kita bakar. Kek bakar suhu 160 darjah Celsius selama 20 hingga 25 minit, api atas dan bawah. Tada, siap dah semprit susu. Memang sedap. Sekali gigit rapuh dan cair terus dalam mulut. Rasa berganda-ganda susunya tu, memang menjadi kesukaan semua ya. Selamat mencuba. Jom like, subscribe dan komen di channel Craving Apa Tu. Nantikan resepi lain di video akan datang. Bye.